Lebih banyak program latihan untuk pelatih TOT, pakar mental, diperlukan dalam menangani masalah mental dalam masyarakat. Ia bagi memberi kuasa kepada ketua unit dalam setiap syarikat dan jabatan kerajaan untuk menguruskan isu-isu kesihatan mental di tempat kerja. Untuk merealisasikan perkara tersebut, MPA sedang bekerjasama dengan Bank Negara untuk mendapatkan polisi insurans kesihatan mental bagi meningkatkan akses kepada penjagaan kesihatan mental dalam negara. Perkara itu dinyatakan Presiden Pertubuhan Psychiatric Malaysia MPA, Profesor Dr. Nur Zuraidah Zainal dalam ucapannya pada Kongres ke-8 Masyarakat ASEAN untuk Psychiatric Kanak-kanak dan Remaja. Part of the plan of to further assist individual mental illness, we would like to see mental illness to be covered in the health insurance policy, just like any other illnesses. We are now working closely with the Bank Negara Malaysia to make this a reality. And we hope that this aim can be achieved soon. Kongres yang berlangsung selama 3 hari ini disertai 460 peserta dari 33 buah negara. Pihak